Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nur Alwani Zafira Khairul dalam 15 Minit MMTV edisi 18 Jun 2025. Kita mulakan dengan berita utama. Tiga individu termasuk dua ahli Dewan Undangan Negeri Sabah bakal didakwa di mahkamah pada bulan ini berikutan pendedahan skandal rasuah berkaitan lesen perlombongan mineral di negeri berkenaan. Ketua peseranjaya Seranjai Pencegahan Rasuah Malaysia Tan Sri Azam Baki berkata, ketika ini pihaknya sedang dalam proses penangkapan dan pemakluman kepada suspek untuk menetapkan tarikh kehadiran mereka ke mahkamah. Ujarnya, pihak SPRM turut menunggu tarikh perbicaraan yang ditetapkan oleh Mahkamah Seksyen Khas Rasuah Sabah. Ditanya mengenai ketulinan video melibatkan dakwaan adun yang terlibat dalam skandal rasuah tersebut. Beliau memaklumkan, bahawa siasatan tidak sepenuhnya bergantung kepada bukti daripada video itu. Beliau menekankan bahawa siasatan SPRM turut menilai keterangan individu terlibat dan bukan hanya bersandarkan kepada rakaman audiovisual semata-mata. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mendoakan agar Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dikurniakan kesihatan selepas menjalani prosedur rawatan jantung di Institut Jantung Negara Kuala Lumpur semalam. Ucapan ringkas itu dibuat menerusi hantaran di laman X susulan laporan media mengenai Abdul Hadi yang selesai menjalani rawatan di IJN semalam. Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, prosedur rawatan jantung Abdul Hadi berjalan tanpa sebarang komplikasi. Anak ahli Parlimen Marang itu, Dr. Muhammad Khalil memaklumkan Abdul Hadi berjaya menjalani prosedur rawatan di IJN namun tidak dinyatakan secara terperinci. Sebelum ini, media melaporkan Abdul Hadi mempunyai sejarah penyakit jantung dan sudah beberapa kali menerima rawatan di hospital yang sama. Mahkamah Persetukuan bagi tadi memerintahkan public bank untuk membayar ganti rugi berjumlah RM90 juta kepada National Fitlet Corporation Sendian Berhad dan empat yang lain. Keputusan itu dicapai oleh panel tiga hakim di Ketua Ayah Hakim Besar Malaya, Tan Sri Hasna Muhammad Hashim bersama Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim dan Dato' Abu Bakar Jaiz menerusi prosedur taksiran ganti rugi yang berlangsung hari ini. Sebelum ini, pada 26 Mei lalu, Mahkamah Persekutuan telah membenarkan rayuan MFC Corp berhubung tututan ganti rugi nominal terhadap pihak bank. Selain MFC Corp turut dinamakan sebagai perayu, ialah pengerusi eksekutifnya Datuk Muhammad Saleh Ismail serta tiga anak syarikatnya, National Meat and Livestock Corporation Sendian Berhad, Agro Science Industry Sendian Berhad dan Real Food Company Sendian Berhad. Saman difailkan pada 22 Mei 2012 atas dakwaan reputasi serta kebolehpercayaan perniagaan mereka terjejas Susulan Pelanggaran Akta Perbankan dan Institusi Kewangan 1989 oleh Public Bank. Seorang bekas timbalan speaker Dewan Negara mengaku tidak bersalah atas tuduhan menerima suapan wang tunai RM235,000 dan tiga buah kenderaan mewah bagi projek penambahkan laut seluas 40.4 hektar di Melaka. Tertuduh Datuk Seri Muhammad Ali Muhammad 61 tahun yang menghadapi 20 pertuduhan membuat pengakuan itu di hadapan Hakim Awang Karishnada Awang Mahmud. Berdasarkan 17 pertuduhan Muhammad Ali sebagai pengarah urusan sebuah syarikat pemaju didakwa menerima suapan tunai RM235,000 daripada pengarah syarikat subkontraktor bergelar Datuk. Bagi tiga pertuduhan lain, Muhammad Adi didakwa menerima tiga buah kenderaan jenis BMW 730 Li, Range Rover dan Manifriant Spur daripada individu yang sama. Kesemua kesalahan itu dilakukan di dua buah premis di Klameri dan Sungai Buloh pada Januari 2017 hingga 20 Januari tahun ini. Mahkamah membenarkan cadangan jaminan sebanyak RM60,000 bersama seorang penjamin Selain pasport diserahkan kepada mahkamah, serta tertuduh juga dilarang berhubung dengan saksi pendakwaan. Sebutan semula kes ditetapkan pada 24 Julai ini. Buat semua peminat ungu di Malaysia, inilah momen yang anda nanti-nantikan. Kumpulan muzik dari Indonesia ungu bakal kembali ke Kuala Lumpur sempena ulang tahun ke-29 menerusi konsert Symphony of Ungu. Konsert ini bakal menampilkan sentuhan orkestra istimewa oleh JP Denny dan Ungu berjanji akan memberikan persembahan yang penuh emosi dan bertenaga eksklusif untuk peminat di Malaysia. Lagu-lagu kegemaran seperti Cinta Dalam Hati, Percaya Padaku dan Andai Ku Tahu pasti akan menghidupkan semula kenangan indah kita bersama. Konsert ini bakal berlangsung pada 12 Julai 2025 bertempat di Plenary Hall KLCC pada pukul 8 malam. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga bermula serendah RM288 di www.tiket.com.my. Kembali lagi. Seorang remaja berusia 17 tahun didakwa di Mahkamah Majistret Melaka hari ini atas tiga pertuduhan termasuk menyebabkan kematian ibu dan abangnya dalam kejadian di Taman Rumbai Mutiara Bukit Rumbai Melaka Kamis lalu. Mengikut dua pertuduhan tertuduh didakwa dengan sengaja telah menyebabkan kematian terhadap ibu dan abangnya berusia 51 dan 21 tahun di sebuah rumah bernombor Taman Rambai Mutiara dalam daerah Melaka Tengah pada 12 Jun 2025. Sabit so, kesalahan tertuduh berdepan hukuman mati atau penjara tidak kurang 30 tahun dan tidak melebihi 40 tahun dan sekiranya tidak dihukum mati, hendaklah dihukum minimum 12 sebatan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan. Dalam prosiding sama tertuduh turut didakwa di bawah Seksyen 326 Kanun Kesesaan kerana dengan sengaja mendatangkan kecederaan parah terhadap adik lelakinya berusia 13 tahun menggunakan pisau lipat di lokasi, masa dan tarikh yang sama. Mahkamah kemudian menetapkan tarikh 24 Julai depan untuk sebutan semula kes. Kosmo pada 12 Jun lalu melaporkan seorang guru wanita dan anak lelakinya ditemui mati dipercayai akibat dibunuh. Manakala seorang lagi ahli keluarga itu parah dalam kejadian di Taman Rambai Mutiara, Bukit Rambai. Motif kejadian dipercayai akibat dendam apabila kedua-dua bangsa dikatakan sering memarahi sospek dan memaksanya belajar susulan akan menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia tahun ini. Ini kerja saya kalau tak suka boleh teruskan scroll biar saya buat kerja. Demikian respon penyanyi lagenda Dato Aisyah yang tidak terkesan ditegur netizen yang kurang senang melihat gelagatnya menari di TikTok baru-baru ini. Menerusi sebuah perkongsian video di TikTok, Aisyah atau Wan Aisyah Wan Arifin 60 tahun dilihat semakin menari sakan menari ketika menyanyikan semula lagu Call Me nyanyian kumpulan Aisyah and the Fan Club kurang senang melihat aksi Liga Penyanyi itu sesetengah netizen menifatkan perlakuan itu tidak sesuai dengan usianya yang kini sudah mencecah 60 tahun. Tidak berdiam diri dengan komen tersebut, penyanyi lagu Janji Manismu itu turut menifatkan tindakan individu itu mengecam dirinya adalah perlakuan yang tidak baik. Meskipun aksinya terkinja-kinja mendapat kritikan, nyanyiannya tetap meraih pujian dalam kalangan peminat yang masih setia menyokong kerjaya seninya. Kita beralih ke berita luar negara seorang wanita di pekan baru wilayah Riau Indonesia dikecam berikutan menghantar dua anak perempuannya untuk mengemis di jalanan baru-baru ini. Rakaman dimuat naik di platform TikTok menunjukkan wanita itu menunggang motosikal jenis Yamaha Nmax yang turut dinaiki dua anaknya. Mereka kemudian diturunkan di tepi jalan sebelum mengemis di sebuah kedai sambil membawa balgi kecil dan memakai kostum beruang. Wanita tersebut dituduh menggunakan anak-anaknya untuk mendapatkan belas kasihan daripada masyarakat bagi mendapatkan wang dengan mudah. Rakaman video itu menjadi tular sehingga menarik perhatian pemerintah Pekanbaru. Ketua Perkhidmatan Sosial Kota Pekanbaru, Idris berkata, pihaknya akan menjalankan siasatan dan berkemungkinan wanita itu bakal berdepan tindakan undang-undang sekurang-kurangnya 24 penerbangan ke dan dari Pulau Bali, Indonesia dibatalkan selepas Gunung Lewetobi laki-laki di Flores meletus memuntahkan abu sejauh 10 km ke langit. Letusan gunung berapi berkembar yang berketinggian 1,703 meter itu menyebabkan pihak berkuasa terpaksa menaikkan tahap amaran ke tahap tertinggi. Antara penerbangan yang dibatalkan termasuk Jetstar Virgin Australia, Air India, Air New Zealand, Tiger Air Singapura dan Joneo Airlines dari China. Selain itu, beberapa penerbangan domestik Air Asia yang berlepas ke Labuan Bajo di Flores Turut juga dibatalkan. Abu Gunung Berapi turut menjejaskan beberapa lokasi berhampiran sehinggakan pihak berkuasa terpaksa memindahkan ribuan penduduk di sebuah kampung berdekatan. Setakat ini tiada laporan mengenai kerosakan atau kemalangan jiwa yang diterima. Pada November lalu, Gunung Lewatobi laki-laki meletus beberapa kali sehingga meragut sembilan nyawa dan memaksa ribuan penduduk berpindah. Selain itu, beberapa penerbangan antarabangsa ke Bali juga turut dibatalkan. Anda peminat setia utusan Malaysia, Cosmo, The Malaysian Reserve, Portal Hip Lab, Relevant dan MM -Toon. Ini berita gembira buat anda. Media Mulia Semangat Berhad baru saja meluncurkan laman web ARAH. Wow, menariknya! Kalau anda nak tahu, ARAH ialah laman web yang menyenaraikan kandungan dari pelbagai sumber berita kumpulan media mulia. Laman web ARAH.my adalah sebuah laman sehenti yang menyenaraikan semua berita yang disiarkan dalam segmen digital Utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, Hiblam, Relevant dan MM2. Ini adalah salah satu usaha syarikat untuk memudahkan pembaca mencari kandungan serta maklumat yang diinginkan. Mudah kan? Dengan satu klik sahaja, anda boleh membaca dan melayari berita pilihan yang diinginkan. Bukan sekadar itu, setiap hari anda akan disajikan dengan lebih 300 kandungan dalam pelbagai kategori pilihan. Nak baca berita politik, ekonomi, hiburan, sukan secara pantas dan tepat? Juga ingin melihatkan minda dengan segmen kartun pilihan kegemaran anda? Klik saja arah.my, semua ada di sini. Tunggu apa lagi? Jom layari ara.my sekarang untuk mendapatkan berita terkini yang sahih lagi diyakini. Segmen halal niaga minggu ini, kedai makanan nasi kandar TET mula beroperasi pada tahun 2018 dengan menawarkan pelbagai hidangan menarik dan sejak itu mereka terus memperluaskan menu selaras dengan cita rasa semasa pelanggan. Menurut pemiliknya Normi Morat, keistimewaan nasi kandar TET bukan sekadar pada menu utama tetapi turut menyediakan pelbagai jenis pencuci mulut secara percuma buat pelanggan yang menjamu selera di kedainya. Bukan itu sahaja lokasi Nasi Kandar TET yang terletak berdekatan dengan stesen LRT Puchong Prima... memudahkan para pelanggan singgah untuk menikmati hidangan. Buka kedai uh, bermula jam 9 pagi hingga 9 malam. Buka setiap hari cuti setiap hari Rabu uh. Menariknya, terdapat pelbagai tawaran hidangan istimewa yang diberikan kepada pelanggan dengan harga permulaan serendah RM6. Di kedai nasi kandar tet, menu paling special, menu ramah lah ataupun menu bajet. Ha. So, ayam berempah dengan sayur kubis tu RM6 saja berharga. Nasi kukus, nasi kukus ayam cincang berempah dengan nasi kukus ayam kunyit hanya RM5 Dan set kambing, kari kambing aa, hanya RM10 Dan menu paling special lagi kita ada sekarang menu yang menarik Lemak, lemak lembu bakar dengan ayam bakar, keli bakar Ayam set ayam bawang aa, Kita ada juadah yang paling ramai lah, customer yang paling suka lah Nasi kandar ayam bawang Kira-kira 70% pengguna skim beli sekarang bayar kemudian tidak mempunyai kredit pinjaman selain kemudahan tersebut. Ketua Pegawai Eksekutif Shopee Pay Ellen Yee berkata, angka tersebut diperoleh berdasarkan kajian yang dilakukan Lembaga Pemantauan Kredit Pengguna sebelum ini sekaligus menjadikan skim berkenaan secara asasnya penyelesaian kewangan alternatif yang, disifat, yang disifatkan praktikal. Katanya skim berkenaan secara tidak langsung dapat mengelakkan pengguna meminjam daripada penyedia pinjaman yang tidak berlesen. Menurut Ellen lagi pihaknya akan memastikan setiap peminjam BNPL bertanggungjawab terhadap setiap pinjaman yang dilakukan dengan tiga teras. Tambahnya peminjam akan diberi jumlah pinjaman kecil pada peringkat awal untuk menilai disiplin pembayaran mereka sebelum jumlah pinjaman dinaikkan dengan kadar skim ini menawarkan kadar bayaran balik yang lebih baik berbanding pinjaman kad kredit. Kita terus ke berita sukan. Selepas lebih sedekat menabur bakti, pemain veteran Safiq Rahim dan Izham Tarmizi meninggalkan klub Johor Darul Takzim turut meninggalkan skuad Harimau Selatan ialah Farizal Marlias yang menertai pasukan itu pada 2015 seperti dimaklumkan menerusi hantaran rasmi di Facebook Johor Southern Tigers. Selain itu, beberapa pemain import juga meninggalkan klub termasuk Jordi Ahmad, Gis Rodriguez, Marilo Henry, Jenanta Vera, Alvaro Gonzalez, Rob Mesa, Aselmo de dan Ramadan Saifullah. Jess dan Morillo hanya semusim bersama GDT, manakala Gonzales, Vera, Mesa dan Asel Mepula tidak sampai setahun bersama skuad Harimau Selatan. Pada masa sama, JDT turut mengumumkan tiga pemain baharu bagi musim 2025-2026 iaitu Ibrahim Manusia, Cairo Da Silva dan Antonio Glaude bagi memperkuat skuad Harimau Selatan. Tiga kementerian bergabung tenaga membangunkan 20 sukan teras dari peringkat sekolah hingga institusi pengajian tinggi. Kerjasama ini melibatkan Kementerian Belia dan Sukan, Kementerian Pendidikan serta Kementerian Pengajian Tinggi bersama Persatuan Sukan Kebangsaan bagi membentuk ekosistem sukan yang lebih tersusun. Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara, Jeffrey Ngadiri menyifatkan usaha itu sebagai anjakan positif susulan kelulusan senarai sukan teras pada 14 April lalu. Penyerasan ini membolehkan pelaksanaan program secara seragam di semua peringkat. Inisiatif ini turut memperkukuh aspek pembiayaan melalui perkongsian sumber antara kementerian yang melibatkan sukan teras seperti isukan, pimpong, renang, badminton, hoki dan bola sepak. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini saksikan laporan cuaca esok Khamis 19 Jun 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Jangan lepaskan konsert eksklusif Symphony of Ungguh pada 12 Julai 2025 di Dewan Plenary KLCC. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga serendah RM288 di www.tickettoyou.com.my. Sekian saja daripada saya Nur Alwani Zafira Khairul. Assalamualaikum dan jumpa lagi.